جبت لما سمعته. قديته هلا قد لود هلا مين الهم أصا قال له هو بده يموت يا بابا Severnik o mai cu. Ei, nu nu să mă bagi. Dare. Da, mai. Mm. Cosa dici? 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 Mm. Thank you, Slim. The one back, Marked. Building alive pass in the tower. Mark the location. Got no man, still alive. Hantar, hantar, hantar. Hantar, hantar, hantar. Kau kak blot. Hantar, hantar. Hantar, hantar, hantar. Hantar, hantar. Can I play on Hello, hey. Meet a moment. Yeah, huh? Oh, I'm going to go. I'm going to go. Right lang, right lang, left lang, left lang, left lang, left lang. Come on. Nice, nice, nice.
Run to me, that's it. Scripted. I'm not going to buy one. Tuk tuk tuk, kau makan mana? Kau kena kena usah, paling. Gari akan chill dia. Order. Tapi bot itu tu nama lu loading yang nunglang sekarang tu ke pol. Tu apa om nanti? Kali lu pedam, kali lu pedam. Nampak. Mohon dah boleh kau rasa tu. Eh, dah lu pernah tu? The light. Cuma apa? Cuma apa? Kau mau? Kau tu, semua semua. Him, him, he. Do it. Oh, oh, oh! Kill this guy. No, no. Kill the, kill the, kill the. Watch out!